بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita jangan tunggu bulan Rabiul Awal. Kita harus setiap hari memperbanyakkan selawat atas baginda sallallahu alaihi wasallam kerana Allah dan malaikat berselawat atas baginda. Aqimu sufufakum wa'tadilu. Istawu, sila betulkan saf, penuhkan saf. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat malam. Semoga kita semua dalam sihat walafiat. Terima kasih kepada Ustaz pengurusi majlis, Imam Masjid Agung, Imam Besar Masjid Agung, para imam-imam Masjid Al-Fattah, serta jamaah
ayah-ayah, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Izinkan saya berdiri di hadapan tuan-tuan untuk mengisi masa kita yang Allah Taala beri kepada kita pada malam ini buat sementara Isya. Mudah-mudahan masa ini menjadi saksi kepada kita di akhirat nanti. Allah Ta'ala akan tanya, walaupun satu saat, apa yang kamu buat, apa yang kita buat akan ditanya di akhirat kelak. Maka yang ada di Masjid Al-Fatah ini tentunya daripada anak-anak yang soleh-solehah semua, yang berkat doanya daripada ibu bapaknya. Kitalah yang ada di masjid ini tentu hasil daripada doa ibu bapa kita sehingga keturunan kita, sehingga ke anak cucu kita, insya-Allah. Terima kasih atas undangan. Saya kali pertama sampai di Palembang dan enggak bisa berbicara dengan bahasa Indonesia dengan lancar. Oleh kerana saya dilahir di Makkatul Mukarramah, softwarenya bahasa Arab, ya. Nak ngomong bahasa Melayu kena transfer dulu, kena tukar bahasa dulu baru keluar bahasa. Dulu bahasa Malaysia, sekarang kena tukar bahasa Indonesia pula. Jadi apa-apa istilah yang ibu bapa enggak faham, balik cari kamus di rumah apa yang saya bercerita. Bisa? Ya. Saya rasa insya-Allah bisa difaham dan senang difaham. Ibu-ibu, ayah-ayah, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya ditakdirkan oleh Allah lahir di Makkatul Mukarramah. Sering ikut ayah ke Masjidil Haram. Allah yarham ayah saya sering bawa saya ke Masjidil Haram sehingga saya berminat dengan imam-imamnya dan bilal-bilalnya. Seperti bapa-bapa, ibu-ibu yang bawa anak-anak ke Masjid Al-Fatah ini, saya ucapkan tahniah. Walaupun kanak-kanak bising, walaupun kanak-kanak suka melari ke sana ke sini, tapi mereka ini akan jadi seorang anak-anak yang baik insya-Allah suatu hari nanti. Kerana suasana masjid enggak sama dengan suasana di pasar, enggak sama dengan suasana di mall, enggak sama dengan suasana lain. Tempat rahmat, tempat yang penuh rahmat ialah rumah Allah. Maka Masjid Al-Fatah ini adalah sebuah masjid yang indah, yang aman. InsyaAllah masjid kita ni sentiasa makmur, sentiasa dipelihara oleh Allah. Jamaahnya makin ramai insyaAllah. Ya. Sempena Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita sama-sama memperbanyakkan salawat atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita jangan tunggu bulan Rabiul Awal. Kita harus setiap hari memperbanyakkan selawat atas baginda sallallahu alaihi wasallam kerana Allah dan malaikat berselawat atas baginda. Sekiranya doa kita disertai dengan selawat, insya-Allah doa kita makbul insya-Allah. Sebab tidak ada yang boleh menghalang selawat kita. Sebab Allah Ta'ala dan malaikat berselawat atas baginda. Bermakna apa selawat kita akan sampai kepada siapa? Kepada Nabi kita dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Insyaallah selawat kita akan sampai ke langit
dan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu imam-imam kita, guru-guru kita, bila mulai dengan doa mesti selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerana pembukaan doa kita harus kita memperbanyakkan selawat atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat banyak. Sangat banyak tak terkira. Yang paling mudah ialah kita cuba mencari jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dia rutin kita harian? Solat 5 waktu. Jangan kita tangguh-tangguhkan solat kita. Waktu malam mau tidur, kunci alam untuk bangun solat subuh di awal waktu sebelum pergi kerja. Itu ciri-ciri orang yang soleh, keluarga yang soleh, insya-Allah. Tetapi kalau kita tidur hanya untuk bangun pergi kerja, enggak ada alam untuk solat subuh, maka kita sudah lupa Allah Ta'ala dan kita sudah tidak bersyukur kepada Allah. Sedangkan kita mau cari rezeki, mau pergi kerja, mencari rezeki di pagi awal untuk pergi ke office, pergi sekolah dan sebagainya, tapi solatnya enggak solat di awal waktu, ataupun sudah habis waktu subuhnya. Kenapa? Mengejar dunia. Sedangkan yang memberi rezeki bukan bos kita. Yang memberi rezeki ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sama-sama kita muhasabah. Tidur malam, pesan kepada anak-anak, harus kita tidur awal untuk bangkit subuh ataupun solat subuh bersama dengan imam-imam, bersama dengan jamaah di Masjid Al-Fatah ataupun masjid-masjid ataupun musalla di mana kita harus. Ini perkara ini ramai yang enggak ikut kerana ibu bapaknya. Maka kita yang sebagai ibu bapa, itulah tanggungjawab kita untuk mendidik anak-anak kita ikut apa yang dibuat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Berqiyamul lail. Adakah kita rajin berqiyamul lail? Insya-Allah. Orang ramai yang solat tahajud, kita solat terkejut. Ya, bangun terkejut, nak pergi ke WC, bukan nak solat, ya, terkejut. Ya, harus kita muhasabah, ya. Ibu-ibu, bapa-bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya bukan penceramah yang hebat, saya bukan ustaz yang hebat. Tapi saya ingat pesanan baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikan kepada sesiapa yang kita sayang, kepada sesiapa yang kita mulia, sesiapa saudara kita muslim, ialah nasihat, ingat mengingat. Itu perkara yang perlu kita sampaikan. Sedikit ilmu yang saya dapat, pengalaman saya di Makkahul Mukarramah, saya nak cerita. Kalau kita nak jadi anak-anak, menjadikan anak-anak kita anak-anak yang soleh, sering bawa mereka ke masjid, sering bawa mereka ke majlis-majlis ilmu. InsyaAllah mereka akan jadi anak-anak yang baik suatu hari nanti. Jangan bawa satu malam, malam ni pertama sudah bising, bawa esok enggak, jangan datang lagi. Ya, kita jamaah masjid pun jangan datang masjid, kamu bising. Ayo kamu main di luar. Itu sudah menghalang anak-anak kita. Tapi saya yakin masyarakat kita enggak ada yang macam itu. Ya, harus kita lemah lembut dengan kanak-kanak. Oleh kerana kanak-kanak ini akan jadi pelapis-pelapis kita insya-Allah suatu hari nanti. Baik. Al-Quranul Karim, ibu-ibu ataupun ayah-ayah, adik-adik, Al-Quran, ramai yang sering mendengar Al-Quran. Sebentar tadi kita dengar daripada qari kita, anak imam besar Masjid Agung kita yang membaca Al-Quran. Sangat indah, subhanallah. Kalau saya pejam mata,
saya enggak bilang orang Palembang, saya bilang ini orang Arab yang baca. Iya, bukan puji ya, itu ikhlas dari hati. Semoga kita dapat ilmu belajar bersama dengan syekh kita. Baik. Pengalaman saya bersama dengan Al-Quran, walaupun kita bukan asal orang Arab, saya asal Melayu, enggak ada keturunan Arab. Kemungkinan pakaian saya macam ini nampaknya gemuk, nampaknya macam orang Arab dengan jambangnya. Tidak, saya bapa saya asal Melayu, umi saya asal Melayu. Kami semua daripada keturunan Melayu dan kami keluarga yang biasa aja. Enggak ada keturunan alim ulama. Tapi dengan kesungguhan seorang ayah mendidik saya berminat dengan Al-Quran. Di sini saya dapat belajar tahfiz Al-Quran di Masjidil Haram. Sering ikut imam-imam di Masjidil Haram, sehingga ingat di mana parkingnya, sehingga ingat apa yang ada dalam mobilnya. Saya sering salam dengan imam, ikut imam. Itu tanda saya ni terlalu minat dengan imam-imam Masjidil Haram. Itu pembukaan saya sebagai nak jadi seorang imam. Jadi ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seandainya anak-anak kita yang minat menjadi imam, kita sebagai ayah dan ibu beri sokongan 100%. Jangan kita menghancurkan masa depan dia. Kalau anak kita minat imam, kita bilang sama dia, suara kamu enggak enak, suara kamu enggak bagus, bunyinya sengau, enggak bagus. Udah, itu kita sudah potong semangat dia. Ya, bapak saya enggak pernah menghalang saya. Karim, bagus suara Karim. Karim lagi bagus pada Imam Sudais. Karim lagi bagus pada Imam Masjidil Haram. Bagi semangat. Padahal suara saya enggak enak pun, enggak bagus pun. Itu permulaan saya bercinta dengan Al-Quran. Jadi ibu-ibu, bapa-bapa rahmatullah subhanahu wa ta'ala, bila saya menghafal Al-Quran di Masjidil Haram, di situ saya dapat bertalaqi dengan qari-qari, dengan imam-imam yang di Masjidil Haram. Masa usia saya 31 tahun, Syekh Sudais datang di Malaysia, dapat membaca depan beliau. Semenjak kecil tak pernah baca depan Syekh Sudais, tapi rezekinya setelah 20 tahun baru dapat membaca depan Syekh Sudais. Itu satu perkara yang saya nak bagi tahu, enggak mustahil atas muka bumi ini. Sekiranya kita berminat dengan sesiapa daripada alim ulama, artis dan sebagainya, Allah Ta'ala akan himpunkan kita bersama dengan beliau. Sekiranya Allah Ta'ala tak bagi atas muka bumi ini, kita akan jumpa dengan alim ulama yang kita suka nanti di akhirat kelak. Seperti kita akan jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita bercinta pada baginda sallallahu alaihi wasallam sampai setengah orang termimpi-mimpi jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Terlalu cintanya kepada baginda sehingga membawa kita ni mimpi kepada Rasulullah. Itu susah kita nak mimpi Rasulullah. Tapi bila sesiapa yang mimpi Rasulullah, bermaknanya insya-Allah kita ni salah satunya karamah ataupun nikmat Tuhan bagi sama kita. Jadi kita kalau termimpi jumpa Rasulullah, kita kena ubah sikap kita daripada orang yang malas ke masjid, rajin ke masjid. Jangan bilang saya mimpi Rasulullah tapi amalannya enggak ada yang sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Mimpi Rasulullah, nampak di bulan apa-apa benda yang ada, tapi perangainya enggak ada yang seperti mana dibuat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Mengumpatnya, ya, hasadnya, dengkinya. Kalau ada ciri-ciri sebegitu, maknanya kita kena memperbetulkan diri kita, muhasabahkan diri kita. Baik. Bila saya sering ikut imam-imam, saya dapat menghafal beberapa lagu-lagu ataupun lantunan-lantunan imam-imam di Makkahul Mukarramah. Itu imamnya, enggak masuk lagi muazzinnya. Ya, ini nak cerita apa yang kita minat, kita akan jadi seorang yang hebat seperti mereka, walaupun sedikit, tapi barakahnya tu. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya sering ikut Bilal Masjidil Haram, sehingga Bilal Masjidil Haram salah satunya ketuanya ialah Syekh Ali Mullah. Saya bawa ke Malaysia 5 tahun berturut-turut, bawa ke masjid negeri, ke masjid-masjid lain, ke Sarawak dan sebagainya. Rezeki saya. Dulu saya berminat dengan Syekh, sekarang ini saya sudah berkawan seperti ayah dan ibu.
Nak cerita pada ibu bapa, enggak ada benda yang mustahil. Kalau kita kehendak sesuatu benda nak jadi pemain bola antara bangsa, kita akan jadi pemain bola antara bangsa. Nak jadi imam, insya-Allah akan jadi imam insya-Allah. Saya langsung tak terfikir untuk saya jadi imam di Selangor. Saya dilahir di Mekah, patutnya saya jadi imam di masjid-masjid kat Mekah. Tapi rezeki saya, itu saya kata rezeki kita tak tahu. Muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ingin membaca Al-Quran, memperkenalkan bacaan-bacaan imam-imam. Bisa enggak? Saya kurang rehat, udah 3 hari 4 hari kurang tidur, berhijrah ke sana ke sini, ke hulu ke hilir, tapi dengan barakah doa jamaah saya masih kekuatan Allah Taala beri, makan ubat, tapi bukan ubat yang ubat lain ya, ubat untuk memberi cergas dan sebagainya. Jadi kita sama-sama mendengarkan bacaan imam yang saya akan baca sebentar lagi. Bacaan Imam Syekh Su'ud Asy-Syurain. Siapa yang pernah pergi di Mekah, imam ni sering solat tarawih berduaan dengan Syekh Sudais. Contoh bacaannya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. Itu bacaan Syekh Su'ud Asy-Syurain. Kita dengar pula bacaan Syekh Ali bin Abdul Rahman Al-Huzaifi. Kita terbang daripada Masjid Al-Fattah pergi ke Madinah pula. Ya, Imam Masjid Agung belanja kita malam ni terbang ke Makkah, terbang ke Madinah free of charge. Naik pesawat nomornya enggak ingat ya. Enggak ingat nomor. Ya. Syekh Ali Abdul Rahman Al-Huzaifi, imam paling tua di Masjidin Nabawi, imam yang enggak pernah, jarang ambil cuti. Kebanyakan imam-imam kita banyak cuti, ya. Kalau imam masjid-masjid besar ni terlalu banyak imam, banyak imam-imam kita ni yang cuti, yang enggak tugas sebagainya. Tapi Syekh Abdul Rahman Ali Abdul Rahman Huzaifi sering di Masjid Nabawi walaupun enggak bertugas, tapi sentiasa solat di masjid. Jadi kita harus jaga solat kita di masjid ya. Walaupun kita tak bertugas sebagai imam, tapi kita walaupun kita tak tugas, kita datang ke masjid. Tapi setengah imam-imam kita, bila waktu tugas aja dia datang. Bila enggak waktu tugas, dia dengar azan, Bilal azan, dia enggak datang masjid. Jadi kita kena muhasabah ya, solat di waktunya dalam walaupun kita tak bertugas. Baik, Imam Ali Abdul Rahman, Syekh Ali Abdul Rahman Huzaifi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yawma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم يقوم إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Itu bacaan Syekh Ali Abdul Rahman Al-Huzaifi. Kita dengar pula bacaan Syekh Mahir. Bisa? Syekh Mahir bukan Mahir Zain ya. Mahir Zain itu penyanyi. Ini Mahir Al-Mu'aiqli. Sementara tadi salat maghrib saya baca Fatihah Syekh Mahir. Kemungkinan ada yang tak sempat, saya baru ulang lagi bacaan Syekh Mahir. Contoh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Itu Fatihah Syekh Mahir. Kita dengar lagi insyaAllah malam ni jam 10 okey ya. 10 kita habis. Bisa Pak? Bisa ibu-ibu? Bisa ya, saya pulang dulu, ibu-ibu, bapak-bapak duduk ya. Saya. Baik, kita pergi kepada Imam Syekh Mishari. Pernah dengar Syekh Mishari? Bukan Mikari, Mishari. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Itu bacaan Syekh Mishari bin Rashid Al-Alfasi. Alhamdulillah saya diberi izin untuk saya baca depan Syekh Mishari sendiri dengan lagunya sendiri. Dia melihat saya ini imam ini boleh tiru saya, nanti susah saya cari makan nanti. Tapi enggak apa-apa ya, kalau kita tiru imam mana-mana itu satu kemuliaan bagi kita ibu bapa. Memang kita berguru, namanya berguru, kita mesti baca seperti guru. Jangan guru baca lagunya gaya lain, kita baca gaya kita. Yang membeda antara kita dengan gurunya. Kalau boleh kita baca semirip-mirip guru kita, itu lebih bagus ya. Baik, kita pergi kepada imam yang dah masuk waktu ya. 2 minit lagi, 4 minit lagi. Baik, penutup ya Ustaz. Penutup ya. Okey, penutup.
kita akan dengar bacaan Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Bisa? Alhamdulillah saya sempat baca depan Imam Sudais, dan Sudais beri kepada saya, kamu adalah Sudais yang kedua di Malaysia. Saya bilang sama Syekh, saya enggak layak Syekh, saya nangis. Kenapa? Kerana diberi peluang untuk saya membaca depan Syekh Sudais. Daripada kecil, besar adik dah minat dengan Syekh Sudais, sehingga umur 31 baru bisa berdepan dengan Syekh Sudais. Bermakna berapa tahun saya sabar? Daripada umurnya 8 tahun sehingga 31, berapa tahun? 23 tahun. Subhanallah. Ya, dapat baca depan Sudais, diiktiraf Sudais, kamu harus isi borang jadi imam di Masjidil Haram. Kerana saya membaca berbagai-bagai lagu seperti tadi. Dia kata, kamu layak jadi imam Masjidil Haram, ayo isi borang untuk jadi imam Masjidil Haram. Saya bilang, saya enggak layak, saya orang Melayu bukan orang Arab. Tapi itu satu semangat bagi saya, sehingga akhir nyawa saya akan berdakwah di mana jua. Sekiranya diundang dimanapun, saya akan pergi. Sebab itulah saya sampai di sini, tuan-tuan. Nak sampaikan beberapa perkara ialah kenyataan itu memang benar, tapi kita kena usaha dan ikhlas. Jangan kita baca Quran kerana manusia, jangan kita baca Quran, menghafal Quran dipuji oleh manusia, enggak. Saya selalu, kalau saya jadi imam, saya baca kerana Allah. Kalau boleh, enggak mau baca Quran kerana orang minta saya azan, minta saya imam, itu tak. Saya akan baca yang mana saya mau baca. Okey, penutupnya Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah, Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lepas itu siaran langsung di masjid, di televisi Arab Saudi. Wa hakadha نقلنا لكم من شعائر بيت الله الحرام بمكة المكرمة أذان وصلاة العشاء فإلى هناك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Itu MC-nya yang dalam televisi Saudi, ya. Jadi sedikit bacaan saya seperti Imam Syekh Sudais, walaupun suara saya enggak, saya dah bilang sama Ustaz Idris tadi, saya ketakutan malam ni suara saya enggak keluar. Malam tadi di sana suara saya enggak boleh. Di sini rezeki orang Palembang lah, bagus suara saya malam ni. Di sana di Bangka suara saya Allahu Akbar, itu saja, ya. Azannya pun azan orang tua. Jadi alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada adik-adik, sebelum saya lupa, adik-adik bulan Ramadan tahun lepas ada tengok di televisyen Upin Ipin enggak? Pernah tengok azan Upin Ipin enggak? Yang azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pernah?
Itu azan saya. Saya yang pelakonnya, yang mengajar Upin Ipin surah Al-Fatihah, belajar sama Susanti dan Mail, Upin Ipin dan semuanya, ialah saya gurunya. Kalau lihatnya yang serban itu, lilit serban itu adalah saya, ibu bapa ya. Jadi rezeki kita dapat sama berguru dengan Upin Ipin malam ni. Upin Ipin titip salam sama adik-adik. Ya. Betul. Okey, baik, terima kasih kepada semua. Sekiranya adik-adik dan tuan-tuan mau dengar bacaan saya, enggak puas hati malam ini, pulang di rumah ada internet di HP-nya, buka YouTube, buka Instagram, lewat aja di Instagram saya, YouTube saya, Abdul Karim Al-Makki. Abdul Karim Al-Makki. Jangan kita tulis Syekh, enggak, tulis Abdul Karim saja. Abdul Karim Al-Makki. Ada Instagram saya, ada YouTube saya. Bisa dengar bacaan saya yang berbelas-belas imam saya baca, untuk kita dekat dengan Al-Quran dan lebih cinta dengan Al-Quran. Bisa ya? Dan sesiapa mau dengar azan pun, mau belajar azan pun bisa, ada di dalam channel saya. Yang baik daripada Allah, yang kurang daripada nafsu dan syaitan, saya masih belajar lagi. Mohon maaf sekiranya kalau saya terkasar bahasa. InsyaAllah episod akan datang, saya akan bersama dengan ayah-ayah dan ibu-ibu dan adik-adik insyaAllah ya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.